Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, ternyata pemecatan Tajuddin daripada Ahli Majlis Tertinggi AMT UMNO membuka banyak ruang untuk satu demi satu pendedahan yang mengejutkan pastinya kepada 3 juta ahli UMNO. Pendedahan demi pendedahan ini benar-benar mengejutkan. Adakah Tajuddin kecil hati, kecewa, merajuk sehingga Tajuddin mendedahkan satu perkara rahsia Ahli Majlis Tertinggi UMNO ni? Rahsia besar tuan-tuan dan puan-puan, tak pernah disebut pun sebelum ini. Akhirnya rahsia ini menjadi bukan rahsia lagi dan dibocorkan oleh Tajuddin melalui satu kenyataan yang memang mengejutkan. Ini pasti ramai tak tahu, ramai terkejut, ramai tak sangka bahawa benda ni betul, bahawa benda ni terjadi di dalam UMNO, bahawa perkara-perkara kabar angin itu boleh menjadi sesuatu yang betul. Tuan-tuan dan puan-puan, Tajuddin dalam kenyataan terbarunya, dia berkata dia membocorkan rahsia tentang satu keputusan daripada UMNO tentang masa depan Zahid Hamidi, yang memang sekarang ini berada dalam keadaan yang genting, gentir, bahaya, amat dahsyat kalau Zahid Hamidi masuk penjara. Kalau dia masuk penjara, makna kata ada dua pemimpin UMNO telah mengorak sejarah baru bagi politik Malaysia. Satu bekas presiden, bekas perdana menteri dijatuhkan hukuman penjara. Kedua nak Zahid Hamidi, itu tadi Najib Razak, Zahid Hamidi bakal menjadi presiden kedua UMNO yang juga bekas timbalan perdana menteri kepada Najib Razak di penjara. Kalau beliau didapati bersalah di atas lebih 40 pertuduhan rasuah, pecah amanah, pengubahan wang haram. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Tajuddin berkata UMNO sebenarnya pernah bersetuju. UMNO sebenarnya pernah bersetuju untuk memujuk Zahid Hamidi berundur. Tetapi Tok Mat Hasan belot. Wah, Tok Mat Hasan disebut pula kali ini. Kenapa Tok Mat Hasan? Kenapa belot? 27 Jun 2022 diterbitkan di Malaysia Kini. Kamu boleh cari di Malaysia Kini. Di beberapa media arus perdana lain pun mungkin ada diterbitkan. Kamu cari saja. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekumpulan pemimpin UMNO dan pemimpin-pemimpin yang berpengaruh di dalam UMNO dikatakan berkumpul untuk mencari kesepakatan untuk mendesak Presiden UMNO iaitu Ahmad Zahid Hamidi berundur secara baik sebenarnya pada tahun 2020. Menurut Duta Besar ke Indonesia yang baru dilantik tapi baru dipecat oleh UMNO sebagai Ahli Majlis Tertinggi UMNO, iaitu Tajuddin Abdul Rahman, antara pemimpin yang telah hadir ialah timbalan Presiden UMNO sendiri, iaitu Muhammad Hasan, Tok Mat Hasan,
bekas Perdana Menteri dan juga bekas Perdana Menteri iaitu Najib Razak dan Naib Presiden UMNO Muhammad Khalid Nordin. Waduh, rupanya Najib Razak pun pernah hampir mengkhianat kepada Zahid. Tuan Ahmad Hassan dan juga Naib Presiden UMNO Muhammad Khalid Nordin. Ini menurut Tajuddin turut hadir di dalam mencari kesepakatan itu untuk memujuk Zahid Hamidi berundur, tuan-tuan dan puan-puan, daripada menjadi Presiden UMNO tahun 2020. Kata bekas anggota Majlis Kerja Tertinggi UMNO itu yang dipecat itu menambah usaha berkenaan telah gagal selepas Muhammad Hassan membelot dalam kurungan, laporan itu tulis dalam kurungan, membelot daripada ketetapan tersebut. Dakwa Tajuddin lagi, tuan-tuan dan puan-puan, bekas Menteri Besar Negeri Sembilan itu telah digertak oleh pegawai kanan Ahmad Zahid Hamidi. Waduh, semakin banyak pembongkaran, pendedahan, teruk. Lepas itu apa yang jadi? Di dalam laporan tersebut, Tajuddin turut memberikan gambar. Dia turut meletakkan gambar, menunjukkan gambar dalam perjumpaan tersebut. Rupa-rupanya musuh politik gunting dalam lipatan, termasuklah Najib Razak, Datuk Mahasan serta Khalid Nordin. Tetapi yang kantoi kedapatan sampai dipecat Tajuddin. Menurut ahli parlimen Pasir Salak itu lagi, pertemuan berkenaan berlangsung di rumahnya. Wah, di rumah Tajuddin pada Mei 2020. Kata Tajuddin, ketuanya siapa? Tok Mat Hassan dan bosku Najib Razak. Wah, Zahid, kau hampir kena tikam dari belakang rupanya oleh Tok Mat Hassan, Khalid Nordin dan Najib Razak. Itu kalau betul apa yang Tajuddin ni kata. Tajuddin emosi kah? Merajuk kah, marah kah, apakah? Tapi memang patut jugalah dia buat pendedahan ni supaya ahli UMNO tahu. Kata Tajuddin lagi, mereka suruh turun buat tinjauan. Berapa ramai ketua bahagian yang setuju? Kalau saya tak silap, kata Tajuddin, ada 130 bahagian di seluruh negara yang setuju. Waduh, di mana yang kata akar umbi itu? Ini akar umbi lah ni. Nah, jadi rupa-rupanya yang tak mahu Zahid Hamidi ditukar itu siapa? Kata Tajuddin lagi, Tok Mat setuju, bosku setuju. Kenapa tak jadi? Sebab Tok Mat sebagai ketua dengan bosku belot. Katanya dalam satu sidang media di pinggir ibu negara pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Apa pendapat kamu? Rupanya ada gunting dalam lipatan, tapi gunting itu tak jadi. Dah berkarat, bertagar. Bertagar orang Sabah tak. Kita jumpa lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Teruskan bersama dalam channel ini, banyak lagi benda-benda menarik yang kita akan kongsikan. Kita jumpa lagi.